Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang setia menonton MTA. Semoga tuan-tuan dan puan-puan berada dalam keadaan sihat walafiat insya-Allah. Jadi bersama saya Salman Ahmad dalam program Taklim Tarbiyat Online. Jadi insya-Allah dalam beberapa hari lagi kita akan memasuki satu bulan yang sangat berberkat iaitu bulan Ramadan. Jadi bersama kami pada studio pada hari ini iaitu Tuan Ainul Yakin Muhammad Zain yang akan membantu kita untuk menceritakan tentang ibadah puasa. Jadi Tuan telah menerangkan tentang keistimewaan-keistimewaan dalam bulan Ramadan Tuan. Jadi dengan keistimewaan yang ada dalam bulan Ramadan ni, pastinya orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan ni akan mendapat keistimewaan di sisi Allah SWT. Jadi boleh Tuan kongsikan bersama kami apa keistimewaan yang diperoleh oleh orang yang melakukan ibadah puasa dalam bulan Ramadan Tuan. Silakan Tuan. Ya, seperti mana bulan Ramadan itu mempunyai keistimewaan yang tersendiri, begitu juga orang-orang yang berpuasa pun akan memperolehi keistimewaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nombor satu, keistimewaan saya lebih kepada kelebihan-kelebihan yang akan diperolehi oleh orang-orang yang berpuasa. Nombor satu, di mana dengan kita melaksanakan ibadah puasa ini, dengan sendirinya kita akan menahan diri kita, memelihara diri kita dan memberikan tarbiat kepada diri kita untuk membuat perkara-perkara yang baik. Kerana orang-orang yang berpuasa itu pastinya dia tidak akan membuat satu perkara yang buruk, yang berlawanan, seperti mana saya kata-kata, yang berlawanan dengan kehendak Allah Ta'ala. Dia senantiasa ingin mencari keredaan Allah Ta'ala. Dan sebab itulah saya katakan tadi, apabila kita berpuasa itu, kita akan dapat memberikan tarbiyah kepada diri kita sendiri, menguatkan tembok kesabaran kita. Kalau orang-orang yang berpuasa itu kadang-kadang kita tak dapat mengawal perasaan kita. Tetapi dengan kita melaksanakan ibadah puasa ini, keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan bagi orang-orang yang berpuasa, kita dapat meningkatkan kesabaran kita, menguatkan sifat kesabaran kita. Kemudian dalam beberapa hadis ingin saya kongsikan bersama para penonton sekalian, pada penonton MTA, berkenaan dengan keistimewaan-keistimewaan lain yang Allah Ta'ala berikan dan persiapkan bagi orang-orang yang melaksanakan ibadah puasa ini. Di antaranya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadis Bukhari berkenaan dengan ibadat puasa ini bagi orang-orang yang melaksanakan ibadat puasa ini, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kullu amal ibni Adam lahu. Yani setiap amal Bani Adam itu, anak-anak Adam itu merupakan untuk dirinya sendiri. Apa yang kita buat adalah untuk diri kita sendiri. Tetapi berlainan dengan ibadat puasa ni, di mana Rasulullah SAW bersabda, illa, kecuali asyamu fa innahu li wa ana ajzi. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri memberitahukan kepada Rasulullah SAW, kecuali puasa. Ibadat puasa ini adalah untuk aku, kata Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah SAW. Ibadat puasa ini adalah untuk aku, dan aku sendirilah akan menjadi ganjarannya. Tiap betapa istimewanya orang-orang yang berpuasa ini, di mana dia mendapat satu kurnia, di mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri menjadi ganjaran. Allah Ta'ala sendiri menjadi hadiah bagi orang-orang yang berpuasa itu. Nah, apa pengertian sebenarnya ini? Di mana kalau orang-orang yang berpuasa ini, dia akan dapat melihat kebesaran Allah Ta'ala. Yang orang-orang yang tidak berpuasa tak dapat melihatnya. Jadi sebab itulah Rasulullah SAW dalam hadis itu memberitahukan kepada kita, Allah Ta'ala sendiri memberitahukan kepada beliau bahawa ganjaran orang yang berpuasa itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri. Di mana kita dapat melihat sifat-sifat Allah Ta'ala, kebesaran-kebesaran Allah Ta'ala. Kita dapat merasakan betapa dekatnya Allah Ta'ala dengan kita. Jadi ini salah satu lagi keistimewaan bagi orang-orang yang berpuasa. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi di dalam hadis yang lain, bagi orang-orang yang berpuasa, keistimewaan yang akan diperolehi
oleh orang-orang yang berpuasa, di mana Rasulullah SAW bersabda bahawa bau mulut orang-orang yang berpuasa itu di sisi Allah Ta'ala lebih harum daripada bau kasturi. Mungkin kasturi, Salman merasakan itu bau kasturi. Tidak. Kasturi itu adalah sejenis minyak yang terdapat di dalam seekor haiwan. Seekor haiwan yang bernama pelanduk. Di dalam badannya itu ada sejenis minyak. Yang kalau bahasa Inggerisnya disebut musk. Itulah kasturi itu. Memang sangat harum. Banyak digunakan di dalam minyak wangi. Dimasukkan supaya minyak wangi itu berbau harum. Jadi, dan ini merupakan haruman yang paling harum lah di dunia ini. Dan bau orang yang berpuasa itu lebih harum daripada itu di sisi Allah Ta'ala. Kalau kita melihat secara zahirnya, kalau kita tak bercakap, tak makan, tak minum, beberapa jam saja, mulut kita akan berbau tidak enak. Akan berbau sedikit busuk. Tetapi, bagi orang yang berpuasa dan berpuasa berjam-jam, tak makan, tak minum, pasti lebih busuk baunya. Tetapi tidak bagi Allah Ta'ala. Bau mulut orang yang berpuasa itu, di sisi Allah Ta'ala itu sangat harum. Ini sabda Rasulullah SAW. Nah, kenapa ini menjadi harum di sisi Allah Ta'ala? Kerana orang-orang yang berpuasa itu banyak berzikir kepada Allah Ta'ala. Dia gunakan mulutnya, dia gunakan lidahnya untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Untuk membaca firman-firman Allah Ta'ala. Untuk membaca hadis-hadis Rasulullah SAW. Jadi sebab itulah di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala inilah yang akan membuatkan bau mulut seseorang yang berpuasa itu menjadi harum. Disebabkan zikir-zikir yang dia baca, menilawatkan suci Al-Quran, kemudian bertasbih, memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan tidak ada perkataan-perkataan yang kotor dan buruk yang keluar daripadanya. Jadi ini pengertian daripada bau harum mulut orang-orang yang berpuasa itu. Kenapa? Mungkin orang-orang tertanya, takkanlah bau harum pula, bau wangi pula. Maksudnya di situ, apabila orang-orang yang berpuasa itu, kerana banyaknya dia berzikir kepada Allah Ta'ala, banyaknya dia menelawatkan ayat suci Al-Quran, Allah Ta'ala sangat suka kepada mulut orang seperti itu. Jadi Allah Ta'ala memberitahukan kepada Rasulullah SAW, beritahukan kepada umatmu, bahawa orang-orang yang berpuasa mulutnya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sangatlah harum, lebih harum daripada baunya kasturi. Natijah daripada banyaknya dia berdoa, dia berzikir, dia bertasbih, menelawatkan ayat suci Al-Quran. Disebabkan itulah baunya lebih harum daripada bau kasturi. Dan keistimewaan yang ketiga yang ingin saya kongsikan bersama para penonton sekalian, Salman di studio juga, di mana Rasulullah SAW bersabda, "Man qama Ramadana imana wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Di mana barang siapa mendirikan atau melaksanakan ibadah puasa ini, kemudian dia mendirikan, membangunkan malamnya dengan ibadat-ibadatnya, dengan puasanya, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Yang telah lalu, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosanya. Kerana dia melaksanakan dan mengerjakan ibadat puasa ini dengan penuh keimanan dan dengan penuh niat untuk mendapatkan pahala daripada Allah Ta'ala. Jadi Rasulullah SAW bersabda, satu lagi keistimewaan orang-orang yang mengerjakan ibadat puasa ini dengan mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan ingin mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan mengerjakan ibadat puasa ini dengan penuh keimanan, maka Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Jadi ini tiga perkara yang saya rasa sangat istimewa bagi orang-orang yang melaksanakan ibadat puasa, di mana Allah Ta'ala sendiri akan menjadi ganjaran bagi orang-orang yang berpuasa. Kemudian bau mulut orang-orang yang berpuasa itu lebih harum
daripada bau kasturi. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, bau mulut orang-orang yang berpuasa itu lebih harum daripada baunya harum kasturi. Kemudian Allah Taala akan mengampunkan dosa-dosa orang-orang yang berpuasa itu, yang dosa-dosa yang lalu itu Allah Taala ampunkan. Jadi ini di antara 3 keistimewaan. Banyak lagi keistimewaan lain yang Allah Taala persiapkan, tetapi untuk episod kali ini mungkin kita boleh berkongsi 3 perkara ataupun keistimewaan yang terdapat ataupun yang disediakan oleh Allah Taala bagi orang-orang yang mengerjakan ibadat puasa ini. Dan satu lagi keistimewaan yang Allah Ta'ala persiapkan bagi orang-orang yang berpuasa, Saudara Salman, di mana Rasulullah SAW di dalam hadis menerangkan bahawa bagi orang-orang yang berpuasa itu Allah Ta'ala mempersiapkan 2 kegembiraan. Satu kegembiraan ketika dia berbuka puasa. Bayangkan ni kita dah 1 hari tak makan dan minum beberapa jam tu. 12 jam ke, ada yang 13 jam, ada 14 jam tak makan dan tak minum. Jadi Rasulullah SAW bersabda bahawa di waktu dia berbuka puasa itu merupakan satu kegembiraan. Memang kita dapat minum, kita dapat makan, begitu gembiranya kita sekali. Ya. Itu satu kegembiraan yang Allah Ta'ala sediakan bagi orang yang berpuasa. Dan kegembiraan yang kedua, di mana Allah Ta'ala mempersiapkan bahawa orang-orang yang berpuasa itu dia akan mendapat satu lagi kegembiraan di mana dia bertemu dengan Allah Ta'ala. Seperti mana di hadis sebelum tadi saya katakan bahawa Allah Ta'ala itu menjadi ganjaran bagi orang-orang yang berpuasa. Allah Ta'ala sendiri menjadi ganjaran. Dan dalam hadis ini di mana Rasulullah SAW bersabda, dia ada 2 kegembiraan, satu ketika dia berbuka puasa, dan yang kedua, kegembiraan yang kedua adalah ketika dia bertemu dengan Allah Ta'ala. Maksudnya, dia dapat melihat kebesaran Allah Ta'ala, dia dapat merasakan keberadaan Allah Ta'ala, dia akan dapat merasakan kedekatan Allah Ta'ala dengan dia. Jadi dia sangat merasa gembira. Jadi ini lagi satu keistimewaan yang Allah Ta'ala persiapkan bagi orang-orang yang berpuasa. Okay, jazakumullah tuan. Jadi tadi kita telah dengar tentang kelebihan orang berpuasa, keistimewaan orang berpuasa. Jadi tuan, boleh tuan terangkan pula apa pula nasib bagi mereka yang tidak berpuasa tuan? Silakan tuan. Ya, pastinya nasib bagi orang yang tidak berpuasa itu mereka terlepas daripada kurnia-kurnia Allah Ta'ala. Ganjaran-ganjaran yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu dia tidak dapat raih. Dan begitu juga ganjaran-ganjaran yang diterangkan oleh Rasulullah SAW bagi orang-orang yang berpuasa itu tidak akan dapat diperolehi. Itu satu. Kemudian Rasulullah SAW juga di dalam sebuah hadis beliau bersabda bahawa sangatlah malang bagi orang yang ada 2 jenis orang yang sangat malang nasibnya. Di mana satu, apabila dia mempunyai kedua orang tua dia dan dia tidak mengkhidmati kedua orang tuanya selama orang tuanya hidup. Dan orang yang kedua yang malang nasibnya adalah apabila Ramadan itu datang, dia tidak berpuasa di dalamnya, dia tidak melaksanakan ibadat puasa di dalamnya. Jadi dari hadis ni kita dapat pengertian, satu pengajaran bagi kita semua bahawa nasib orang-orang yang tidak berpuasa itu sangatlah malang di sisi Rasulullah SAW, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, bahawa Ramadan itu dah datang, bulan yang sangat berberkat, itu bulan di mana Allah Taala membukakan pintu rahmatnya, pintu keampunannya, pintu maghfirahnya bagi umat manusia, bagi orang-orang yang berpuasa. Tetapi masih lagi dia tidak mau melaksanakan ibadah puasanya, maka pada Rasulullah SAW orang seperti itu sangatlah malang. Jadi inilah nasib bagi orang-orang yang tidak berpuasa. Oleh kerana itulah kepada kita yang sihat, yang tidak ada sakit, yang masih gagah ini, apabila tibanya bulan Ramadan ini, maka hendaklah kita memperlihatkan rasa rindunya kita terhadap bulan Ramadan, di mana kita sentiasa
menantikan kedatangan bulan yang sangat berberkat ni, di mana banyak kurnia-kurnia yang Allah persiapkan bagi orang-orang yang berpuasa. Oleh kerana itu, apabila tibanya bulan yang sangat berberkat ni, kita banyaklah berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala yang mengurniakan taufik kepada kita supaya kita dapat melaksanakan ibadat puasa di dalam bulan suci Ramadan ni. Jangan sampai kita menjadi orang yang bernasib malang di sisi Rasulullah SAW, di mana Ramadan itu datang tetapi kita tidak dapat melaksanakan ataupun kita tidak mahu mengerjakan ibadat puasa. Jadi sangat malang orang seperti itu. Jadi banyaklah kita berdoa supaya Allah Ta'ala senantiasa memberikan taufik dan kurnianya supaya kita sihat dan kita dapat melaksanakan ibadat puasa kita ini dengan sebaik-baiknya, dengan hanya semata-mata untuk Allah Ta'ala, untuk meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang dengan itu nanti kita pasti akan diberikan kemaafan, maghfirah, dan kita dapat bertemu dengan Allah Ta'ala. Itu kan, jazakumullah tuan. Jadi umat Islam sangat dititik beratkan untuk berpuasa dalam bulan Ramadan. Jadi tadi kita telah mendengar tentang ibadah puasa dari Al-Quran sendiri dan juga dari hadis Rasulullah SAW. Jadi apakah penerangan dari Hazrat Masih Maud alaihissalam tentang ibadah puasa ni tuan? Silakan tuan. Ya, saya sangat berterima kasih dengan soalan itu kerana kita pun nak mendengar penerangan daripada Hazrat Masih Maud alaihissalam berkenaan dengan ibadah puasa ini. Di sini ingin saya kongsikan sedikit sabda Hazrat Masih Maud alaihissalam yang memang saya pun dah siapkan di sini, di mana beliau menasihatkan kepada kita semua bahawa di mana beliau bersabda, kebanyakan orang tidak mengetahui hakikat puasa sedikit pun. Jadi banyak orang tak tahu hakikat puasa itu. Pada dasarnya, beliau bersabda, pada dasarnya orang yang tidak pernah pergi ke satu negeri dan tidak kenal akan keadaan negeri itu, bagaimana mungkin dia dapat menjelaskan keadaan negeri tersebut? Ini beliau memberikan satu permisalan. Bagaimana seseorang itu boleh menerangkan keadaan negeri, satu negeri itu yang dia pun belum pernah pergi ke negeri itu. Bagaimana dia boleh menerangkan keadaan negeri itu? Jadi beliau memberikan misalnya. Jadi lebih lanjut beliau bersabda bahawa puasa bukanlah sekadar satu ibadah di mana manusia menahan lapar dan dahaga sahaja, melainkan dia memiliki satu hakikat serta pengaruh yang dapat diketahui melalui pengalaman. Jadi pengalamanlah yang dapat memberitahukan apa sebenarnya hakikat puasa itu. Lebih lanjut lagi beliau bersabda, di dalam fitrah manusia terdapat ketentuan bahawa semakin sedikit dia makan, maka semakin itu pula akan terjadi tazkiyah nafs atau penyucian jiwa dia. Dan kekuatan kasyfiyah pun akan bertambah. Dia dapat melihat kasyaf-kasyaf, mimpi-mimpi yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala akan maksudnya Allah Taala akan mengundikan kasyaf-kasyaf kepada orang-orang yang melaksanakan ibadah puasa itu, di mana dengan puasa itu orang itu dapat mensucikan dirinya. Dengan sucinya diri seseorang itu dapat melihat pemandangan-pemandangan rohani daripada Allah Ta'ala. Maksud Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam perkara itu adalah kurangilah satu makanan jasmani dan tingkatkanlah makanan rohani. Orang yang berpuasa hendaknya sentiasa memperhatikan bahawa perkara itu bukanlah bererti supaya menahan lapar sahaja, melainkan mereka itu hendaknya sibuk dalam berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini sekali ditekankan oleh Hazrat Masih Maud alaihissalam, kita berpuasa ini bukan sekadar menahan lapar dan dahaga saja. Tetapi di samping itu, kita hendaklah senantiasa menyibukkan diri kita, membuatkan diri kita busy dalam mengingat Allah Subhanahu Wa Taala, dalam berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga dia memperolehi tabattul dan inqita. Jadi yang dimaksud dengan puasa adalah supaya manusia meninggalkan satu makanan yang hanya memberikan kelangsungan hidup bagi tubuh dan meraih makanan kedua yang dapat memberikan ketenteraman dan kekenyangan bagi ruhnya. Kita tinggalkan makanan jasmani, tetapi kita mengisi diri kita, jiwa kita dengan makanan-makanan rohani, dengan banyak beribadah, dengan banyak berzikir ilahi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, banyak membizikan diri kita dengan berzikir dan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana natijah itu nanti akan membuatkan kita dapat melihat
pemandangan-pemandangan rohani yang memang dipersiapkan oleh Allah Ta'ala bagi orang-orang yang berpuasa hanya mengharapkan keredaannya, mengharapkan kasih sayangnya, maka Allah Ta'ala akan memberikan pemandangan-pemandangan rohani. Dan lebih lanjut lagi beliau bersabda, dan orang yang berpuasa semata-mata demi Allah Ta'ala, bukan sebagai satu adat dan kebiasaan, mereka itu hendaknya terus sibuk dalam sanjungan, dalam memuji Allah Ta'ala, bertasbih dan bertahlil kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang mana dari itu mereka akan memperolehi makanan kedua, itu makanan rohani itu tadi, di mana dia dapat melihat pemandangan-pemandangan rohani. Jadi ini satu lagi penerangan yang disampaikan oleh Hazrat Masih Maud SAW yang dapat saya kongsi bersama para penonton MTA sekalian, di mana dengan berpuasa itu kita akan dapat melihat pemandangan-pemandangan rohani yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita meninggalkan makanan jasmani, tetapi kita mengisi diri kita, hidup kita, jiwa kita dengan makanan-makanan rohani, dengan banyak berzikir ilahi kepada Allah Ta'ala, dengan banyak beribadat kepada Allah Ta'ala, banyak bertasbih dan memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Natijah daripada amalan yang kita lakukan ini, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan dan memperlihatkan kasyaf-kasyaf atau pemandangan-pemandangan rohani kepada kita semua. Jadi inilah Saudara Salman, di mana kita dapat melihat kembali sabda suci Rasulullah SAW itu tadi, bahawa amalan puasa itu merupakan ganjarannya adalah Allah Ta'ala, di mana Allah Ta'ala sendiri akan memperlihatkan pemandangan-pemandangan rohani kepada kita semua. Allah Ta'ala akan memperlihatkan kebesaran-kebesarannya kepada kita semua, dan kita akan merasakan betapa dekatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi perkara ini ataupun pengalaman ini hanya dapat dirasai oleh orang yang berpuasa. Seperti mana Hazrat Masih Maud SAW tadi menerangkan bahawa seseorang itu tidak dapat menerangkan keadaan satu negeri itu kalau dia belum masuk dalam negeri itu. Jadi kita tidak akan dapat merasakan dan kita tidak akan dapat menceritakan pengalaman rohani kita itu selagi kita tidak melaksanakan ibadah puasa kita. Kalau kita ingin meraih pemandangan rohani, pengalaman rohani itu, maka kita hendaklah melaksanakan ibadah puasa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi orang-orang yang beriman. Jadi mudah-mudahan dengan perkongsian ini tadi kita dapat menghayati ibadah puasa kita itu, kita dapat mengisi ibadah puasa kita itu dengan banyak berzikir ilahi kepada Allah Ta'ala, banyak membaca Al-Quran dan banyak mengisi waktu-waktu kita dengan solat-solat fardu dan solat-solat nafal kita, banyak kita bertahajud, berterawih di dalam bulan suci Ramadan ini. Dan dengan itu nanti insya-Allah, seperti mana saya katakan tadi, kita akan dapat satu ganjaran daripada Allah Ta'ala, di mana Allah Ta'ala sendiri akan menjadi ganjaran bagi orang-orang yang berpuasa. Jazakumullah tuan. Alhamdulillah, demikianlah perbincangan kita pada hari ini. Banyak ilmu pengetahuan yang kita perolehi daripada mubalik kita. Jadi mudah-mudahan puasa kita yang akan kita laksanakan tak lama lagi akan lebih bermanfaat supaya puasa kita tidak menjadi sia-sia. Jadi demikianlah daripada saya, Salman Ahmad, dan kru MTN lain mengucapkan ribuan terima kasih. Jazakumullah ahsanal jazah. Jadi jangan lupa duduk rumah, stay home, stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem.